transition era. Transition era. Yes, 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 yes. Transition era. Come on. Come on, sir. Okay, sekarang kita berhenti. Peserta yang keenam, ha? Peserta keenam bagi kategori main pokok juga. Alright, alright, alright. Adakah ini peserta yang keenam? Get push. Kedudukan keenam. Okay. Oh. Alright, congrats, boss. Habis. This one is main play punya kategori. Okay.